Laporan Detik Niaga. Jumlah stok minyak sawit Malaysia bagi April susut 10.54% kepada 1.5 juta tan pada Mac berbanding 1.67 juta tan direkodkan bulan sebelumnya. Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB berkata stok minyak sawit mentah MSM pula berkurangan 6.53% kepada lebih 833 ribu tan pada April daripada 891 ribu 961 tan pada Mac. Stok minyak sawit diproses juga merosot 15.11% kepada 782,061 tan. Ekspor minyak sawit juga berkurangan 27.78% bagi bulan dikaji kepada 1.07 juta tan. Manakala ekspor oleo kimia jatuh sebanyak 15.22% kepada lebih 221,000 tan. Bagaimanapun, ekspor minyak isi rong sawit meningkat 4.91% kepada lebih 88,000 tan. Pasaran Wall Street ditutup bercampur-campur pagi tadi. Ini selepas inflasi Amerika meningkat kepada 4.9% pada April berbanding tahun lalu, susut sedikit daripada kenaikan 5% pada Mac. Sementara itu, bursa utama Asia diniaga dalam aliran bercampur-campur pada sesi awal dagangan pagi ini. Bursa Malaysia dibuka positif pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM KLCI naik 1.65 mata kepada 1427.33. Sementara itu, ringgit dibuka tinggi pada 4.447 berbanding dolar Amerika daripada 4.456 yang dicatatkan petang semalam. Sekian laporan Detik Niaga, salam hormat dan Assalamualaikum.